Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sarawak yakin banyak peluang yang boleh dipelajari daripada China dalam usaha mentransformasi ekonomi Sarawak melalui ekonomi digital. Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata, ini terutama untuk perusahaan kecil dan sederhana yang perlu penanda aras atau menerima pakai model perniagaan serupa untuk berjaya dalam perniagaan elektronik atau e-dagang. Jelasnya, Sarawak menyasarkan ekonomi digital menyumbang sebanyak 17.4% kepada keluaran dalam negara kasar KDNK menjelang 2025. Untuk tahun ini, sumbangan ekonomi digital kepada KDNK dijangka sebanyak 2.3%. Beliau dalam pada itu memberitahu sejumlah RM15.8 bilion nilai perdagangan antara Sarawak dan China berjaya dicatatkan pada tahun lepas. Tambahnya, nilai ekspor Sarawak ke China pada tahun lepas ialah sebanyak RM10.1 bilion, manakala import ialah RM5.7 bilion. Datuk Patinggi Abang Johari berucap merasmikan Forum Perniagaan Sarawak-China di Kuching. Ketua Menteri memberitahu hubungan kerjasama antara Sarawak dan China yang telah wujud lebih 40 tahun lalu bukan sahaja tertumpu kepada sektor ekonomi dan perdagangan, malah turut meliputi bidang pelancongan, kebudayaan dan pendidikan. Katanya ini termasuk perjanjian persahabatan bandar antara Dewan Bandar Raya Kuching Utara dan Dali City, manakala kerjasama dalam pendidikan dicapai antara Universiti Malaysia Sarawak dan Universiti Yunan, sementara kerjasama sastra pula antara Pustaka Negeri Sarawak dan Perpustakaan Wilayah Yunan. Satu perbincangan meja bulat mengenai perkahwinan dalam kalangan kanak-kanak akan diadakan esok, iaitu hari terakhir persidangan antarabangsa mengenai kanak-kanak dan psikopatologi remaja ICCAP ke-13 di Kuching. Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak, Dato' Sri Fatimah Abdullah menjelaskan, perbincangan itu yang melibatkan semua pemegang taruh bertujuan untuk meyakinkan mereka bahawa umur minimum perkahwinan ialah 18 tahun. Sementara itu, dalam perkembangan lain, kementerian itu telah berjaya menurunkan kes kehamilan remaja di Sarawak sebanyak 14%. Jelas beliau, pencapaian itu hasil pelbagai kempen kesedaran yang dijalankan di semua peringkat termasuk di sekolah dan komuniti di bandar dan luar bandar. Sehingga Jun tahun ini, statistik kehamilan remaja menunjukkan sebanyak 992 kes berbanding 2,130 kes pada tahun lepas. Dato' Sri Fatimah berkata demikian pada Majlis Perasmian Persidangan Antarabangsa mengenai Kanak-kanak dan Psikopatologi Remaja ICCAP ke-13 di Kuching. Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS yakin melalui persidangan Majlis Penyelidikan Borneo BRC akan membuka satu lembaran baru bagi penyelidik tempatan dan antarabangsa untuk membuat kajian terhadap Borneo. Naib Chancellor UNIMAS, Profesor Datuk Dr. Muhammad Kadim Suaidi berkata, sesuai dengan tema menterjemah masa lalu, membayangkan masa depan, ia akan menjadi platform untuk para penyelidik membongkar keunikan yang terdapat di Borneo yang belum terungkai sebelum ini. Jelasnya, UNIMAS juga akan mengambil bahagian dan bekerjasama dalam menyediakan infrastruktur yang lebih baik untuk penyelidikan serta pembangunan dalam membawa transformasi kepada masyarakat, terutamanya komuniti luar bandar. Datuk Muhammad Kadim berucap di Majlis Pancaran Persidangan Antarabangsa Majlis Penyelidikan Borneo ke-14 2018 BRC di UNIMAS Kota Semerahan. Persidangan 3 hari bermula semalam disertai 140 peserta dari 35 buah negara, antaranya Australia, Jepun, Amerika Syarikat, Indonesia, Brunei, Eropah, Afrika, Timur Tengah dan tuan rumah Malaysia. Seramai 25 pegawai dan 182 anggota lain-lain pangkat serta ahli-ahli Badan Kebajikan Keluarga Angkatan Tentera Bakat di bawah naungan Division Pertama Infanteri turut serta dalam program derma darah sempena hari ulang tahun Division Pertama Infanteri ke-52 di Dewan Serbaguna Kem Muara Tuang, Semarahan. Program berkenaan dianjurkan bersama Division Pertama Infanteri dan Unit Tabung Darah Hospital Umum Sarawak, HUS, bagi membantu menampung keperluan bekalan tabung darah hospital tersebut. Ia turut dihadiri Panglima Division Pertama Infanteri, Dato' Toh Chun Siang.
Dato' Toh berkata acara tersebut merupakan satu program komuniti yang dilaksanakan oleh pihak tentera bagi membantu masyarakat selain tugas dalam melaksanakan operasi dan latihan ketenteraan. Katanya pihak tentera juga sentiasa bersedia untuk memberi bantuan kepada pihak hospital yang memerlukan bantuan darah pada bila-bila masa yang diperlukan. Kempen derma darah yang bermula pada pukul 8 pagi dan berakhir 6 jam kemudian berjaya mengumpul sebanyak 62 beg darah. Turut hadir Panglima 3 Brigad, Brigadier General Muhammad Bustaman Mat Zain. Tindakan pantas, seorang wanita berjaya menyelamatkan 23 penghuni, 3 buah rumah teres dalam satu kebakaran di Bandar Baru Semariang petang semalam. Dalam insiden pukul 5.30 minit petang itu, sebuah rumah teres musnah sepenuhnya, manakala rumah jiran di sebelah kiri dan kanan musnah 50%. Mangsa Salma Yusuf memberitahu beliau yang sedang mandi bersama anaknya sempat keluar dari rumah sebelum memaklumkan kepada isi rumah dan jirannya tentang kebakaran itu. Bila naik atas ya, ya kami narik untuk ya keluar api dah, dah marak benar dah. Orang belakang nunggah kami. Mungkin saya dengar, sila kami dah tahu kami mandi lah. Dengan anak kami yang kecil kita. Sebab ya, ya kami, bila naik berikut terus kami untuk ya jalan kiri-kiri untuk ya. Menurut Komando Operasi dari Balai Bomba dan Penyelamat Putrajaya Chong Bui Chan, perabot yang memenuhi ruang tamu rumah terlibat merupakan faktor api cepat merebak. Bahan dalam rumah tu banyak. Penuh dengan perabot dalam tu. So bahan-bahan dia jenis yang bahan mudah terbakar. So dia dari segi kemusnahan dia, kita boleh tengok kemerebakan api itu dan suhu api itu amat tinggi sehingga bumbung runtuh. Pihak bomba yang tiba di lokasi kejadian pada pukul 6 petang berjaya mengawal api dari terus merebak ke rumah berdekatan. Dalam operasi itu, seramai 12 anggota dengan sebuah jentera dihantar ke lokasi dan api berjaya dikawal sepenuhnya pada pukul 7 malam. Tiada kecederaan dilaporkan dan punca kejadian sedang disiasat. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM akan terus mengadakan program pendidikan mengenai keselamatan kebakaran kepada komuniti, terutama mereka yang tinggal di kawasan luar bandar. Di daerah Song, seramai 32 orang peserta dari 22 rumah-rumah panjang menyertai program Summer Camp tahun 2018 peringkat Zon 4 Sarawak di Balai Bomba dan Penyelamat Song. Menurut Pegawai Zon 4, Jabatan Bomba dan Penyelamat Sarawak, Miss Ran Bisara, program itu merupakan suatu kaedah untuk memberi kesedaran dan pengetahuan tentang keselamatan kebakaran kepada masyarakat khususnya di luar bandar, terutamanya penduduk kampung dan penghuni rumah panjang. Katanya program tersebut agak berbeza daripada program kesedaran atau kempen pencegahan kebakaran yang biasa dilaksanakan kerana peserta diberi pendedahan secara praktikal tentang kaedah pencegahan dan menangani kebakaran. Antara yang didedahkan pada program 3 hari 2 malam itu ialah tata cara penggunaan alat pemadam api, CPR, penyelamatan mangsa di air, akta bomba dan perkara berkaitan tugas bomba. Majlis penutupan program itu dihadiri Ahli Parlimen Kapit, Dato' Alexander Nanta Linggi. 3 program radio kerjasama antara Radio Television Malaysia RTM Sarawak dan Radio Republik Indonesia RRI akan terus dilaksanakan bagi kemajuan bidang penyiaran kedua-dua negara tersebut. Timbalan Pengarah Penyiaran Kawasan Sarawak, Faridah Sulong memberitahu program tersebut ialah Pantun Serumpun, Mukun Serbonio dan Gelar Budaya di bawah program Sosek Malindo yang telah bermula lebih 30 tahun yang lalu. Beliau menjelaskan bahawa program-program itu sepatutnya dilaksanakan tahun ini, namun atas beberapa kekangan di pihak RRI, ia ditangguh pelaksanaannya tahun ini. Bagaimanapun, pihak RRI memberi respon positif untuk meneruskan kerjasama itu tahun depan. Faridah ditemui pemberita RTM selepas menerima kunjungan daripada rombongan RRI yang diketuai oleh Dewan Pengasas RRI Bapa Hasro Kunchoro di bangunan RTM Kuching. Sementara itu, Bapa Hasro Kunchoro memberitahu kunjungan tersebut bertujuan meningkatkan hubungan persahabatan dan kerjasama di antara kedua-dua stesen penyiaran tersebut.
Katanya stesen penyiaran RRI di Entikong dan RTM Sarawak yang terletak berdekatan di sempadan kedua-dua negara memerlukan kerjasama erat menerusi peranan media masing-masing. Baik saudara, setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk N7 pagi ini, dan untuk berita seterusnya kembali kepada Dilailah di Angkasa Puri.